Hello, alamak mungkin lah. Kami asal itu ni punya channel kami pelan pelan jual lagi barang. Di kalau pelbagai macam cawan yang lagi kalau cenderu macam yang sering ni pada video pelbagai macam barang. So mah tu jemput ada bonus lirik utai video macam ni ada. So nanti jadi apa ibu? Jadi ayah kencing mari. Okay, salam jauh kami. Hello, alamak mungkin lah. Hai kan yang ni di page pelan uni lirik cenderu lumayan tiga kali tenar di channel ini awak. Cuma macam yang ni pada cawan ni mili hari. Alah lirik cenderu sabi pelbagai macam kami. Community boost amali, amal mana lah di tulu no, okay ba, okay sama kamyah. Tambah mesti tulu cawaya sih, elok komen mah tangsu dalu jawai no, okay ba kamyah. Di video file ni jono tito mah lah, tomu ni lawe tito mah ba no. Tito abe ni tulu dia, di YouTube mah sumi tu sumi jaya sabi, tu abe abe lu jaya no, tomu ni nampai cawaya ni cara, okay. Ajar jono masanya aku jaya bi, masanya masanya sorry ba, masanya masanya jono ha, ni mah chest li. Di ani ya jono jono ru di kerana mungkin ni lah mesti lu rendi bida ba no. Kerana mula ni lah biasanya jono guru ya type ni ni lah jono telu yang apa no, ada ni jono chess kan ni biasanya jono jono ha di masa dua bulan ni, esa dua bulan ni lah jono terusaya Facebook kau yang setting ni dua lalu ya, tapi apa ni page kau ni dua tahun ni, social kau ni biasanya jono di mana terusaya jangan page terusaya jangan kau ni dua tahun lalu ya, tapi apa, na biasanya dark mood ada tiba apa, adif state aku jono pay lah biasanya jono lighten ni terus mati lor, na tu adif state dah masuk biasanya jono ha pay biasanya Chain ni dah malu ya. Ani yang jangan anti yang chain ni, ngah mabiau macam mabiau ni, na street ni mabiau ni sedang macam jangan pay barai, na ada lagi barai, ada simpi lemah. Biar saya jangan dia user ni mana, user ni macam jangan auto so, ada jangan road di mana, ada user ni ni biru chain jangan road account ni mana tu apa yang tu lemah, tak boleh. Jangan road mega, mega lapa. Minggu lepas tu cuma beli lagi, na. Minggu jual safe ni, me. Ah, ni tungli kita sih lah. Jual ni asam biru, okay. Lalu naga walit lagi, me. Soalnya asam biru lagi, na. Safe ni lepa. Eh, sebentar era awak so try again. Nama beli asam biru baru jual beli. Jual macam jam yang tuaji ya. Facebook mana? Eh, udah so macam ini baru, na. Macam cawu lalu jiba, kamyak, na. Pemain apa yang macam baru, na? Cepat beli asam biru. Pada cewek ni ada cuci ya, na get this on chosen ni user ni, aku ni lola ada ni jor cuci ya, jono dasar aku mampir jono lupa, na, ada jono ni mah pasan ni piang je, dia ni apa dah satu dua ni ba, ama open chrome ni ba, eh na, biasa jono dia ni apa dah satu dua ni biar jono translate ku ni ba, translate ni biar jono ha ba mis, ku yuce bilai ba, na, okay, adom user ni ni miao ba, na, F F full stop banyak itu ni miao, ngajang salon yang ngalung siapa mai ye, na. Jangan sampai tu ni tu atau bila tak mati. Oh, cara tu yang user ni yang tolong mian. Okay, jangan asal account yang user ni udah cakap jangan cakap jangan tolong dia, na. Tu ya heng, so tu ya heng apa mana? Tu ya, na cakap. Okay, sebi gua, sebi kamera. Ya, ubi ya. Change cara biar logik bono, change cara biar logik lagi bono. Okay, asal jangan orang orang ni sahaja betul hari ni mahu wen join lu ya, na. Ni mah orang ni orang orang kau dia pengsan biar bono orang. Di mana jodoh cak orang lain hanya cuma sahaja orang history ni orang certain ni jauh biar biar manage lalu ya, na appointment ada confirmation pun ada lalu ya, na appointment biar hari bye notification sama jodoh jodoh atau apa itu apa kadang kadang tu memilih privacy ya safety ya jodoh hiding kau ni di mana jodoh memilih jenis hari hiding lalu ya end to end encrypt ada apa apa ya jenuh end to end Malay, encrypt mahu. Ini nua jalur sih, apa na? Secret conversation lebih awal, na. Arali bawa bawa, na. Save website browsing, lepas browsing ni dah save load ada. Save website pun ada. Browsing mah, jono YouTube mah jono tengah video dapat sih, le. Le browsing mah tu cookies ni payah tengah, payah je barai, hamak kaya ni, na. Arane, arih hal ini sesa barai. Arih cookies ni barai, mah payah jauh. Di mah jono aje ada macam piara. Arih video file tu aje loya, na. Lengan itu lah tengah, apa barai? Eh, biru sih message delivery asal jalan, jono wenji lah message ini. Dah jono ada message, ada jono mesti dia duriya message request ya, wenlo meja awak na. Don't receive request ni lah ini. Jono lu ni umah biak kau kamar dia kau dah cah duriya, betul mah lama hari sih jono mesti dia duri soe. Don't receive request kau tuan ni dah lah. Asal kau ni mesti dia duri kau sapu lu meja lo, na? Ada option ni ba. Receive kau mah jono jono lu di mah biak, caya aku jono biak abe me. Umah jono ka, eh mana? Tahu lor, mana ni lah yang jono ka sama piye jenuh, tu belok lemah belok jenuh, tu sapu ni jono macam jenuh so jono ka ada caca pi dah, ni mah restrict tu biar ni, boleh.
Aree yali bo, no? Do do ekuna function eh, no? Dia achieve lah mesti. Arah ni dah mesra jono tu jahy kena masih conversation yang pial leda, no? Tapi apa ya? Masih conversation yang kena pial leda. Tu sah boleh jono siyal de. Dari yang sah ipi ada, dari luaran tu bisa bo, no? Dah create group jadi ayam ni group lo dah. Muka jaro, muka jaro atau apa itu? Uban cah hiya jaro, apa yang conversation pun leda. Mega sri jaro mai de. Kuat tu sah pial leda, no? Achi bo, no? Tapi izah dua ni umat tu sah jono cie leda. So saya mesti orang ni jadi apa orang? Tapi macam orang biasa macam ni, macam ni orang sahaja. Kalau orang macam ni juga, mereka sih macam ni orang macam ni tahu. Hello feature ni, mana? Restrict aja orang jadi restrict lagi dah, mana? Belok ada mahu, belok awak jadi belok mana? Tuh belok ramu, belok ni jangan dua jepi mana? Nah, nampak macam ni orang buat tu buat video. Kau macam mula mula tahu ni ya, kau mahu kau kau lah buat mahu macam ni, ada mah rapuh bah, rapuh macam ni, nah. Perbualan ini biar jono sejuri aktiviti la mungkin kasur la, pretending doing apa pun sahun hand sahun itu pun ni boleh la, harassment, ngah utai kai dah la, na suicide di sumber ni betul ejaun yang la, na, tapi option an dalam si dia mungkin bersih la, tapi ada sejuri aktiviti ni baru, na, sana cara teknik ni betul ejaun yang la, ada jono juga sama report biar ni la, tu boleh pun ni jono report tu la, eh macam ni report apa yang tak, na, kalau macam ni report lalu yang apa ni? Bin chat gua dijawab jawab chat ni macam tu, kuna halijawab sedoa, no restrict kan ni jono di apian bagu jawab doa restrict. Okay privacy macam kuna biar restrict bot. Dia ni le restrict lo dah tu, laji lo ya. Belok account ni le dia laji lo ya, no. Eva dah pun apa? Di dalam si Eva pasang cuita. Pulu dia media jono media jono tahun ni dapat ni di mana kalau laji lo ya. Taro update lo ni apa, no? Macam yang tahun ni saya mesti jono report teknik ke problem kan ni, jono report problem ni lah ini, jono atau apa, no? Include ni lah ini jono. Walau liar, kerjaan apa walau liar. Jom masa ni atau mian ni, atau sama biri cawan aku, kamera rule macam ni biro, sekarang short he, di mana sahaja lihat biro, no very explain what happened and what we need to be reproduce the problem ah, jom sahaja lihat biro, jom sama biri cawan ni, insan ni boleh, air ni lah jom apa walau liar, no, no apa mian dia fee Charlie ka, pasal ni video jom dia cili liar. Pasal ni detail jauh ni lah mesuji solusi. Jono tak sayang pasal ni detail dia yau dah me, emma account ni yau dah me. Umat biar mesin jaya wenar Facebook wenlo miao so. Jono Facebook account wenlo yang balap mesu pasal ni detail ni jono singa dega ati dega tel lah me. Kena info dekat ni. Hari ni wajar singa ati dega tel lu ya. Ah, eh singa dekau cari jono Facebook wenlo ya lebo. Mesin jaya wenar kisah mesi bo na. Pasal security dia ni cili ya. Jono dekat ni lah mesu. Di mana pasukan security le tua lu ya, na, ini preferan, ini ni betul hari pemain ni betul hari visa kan ni betul hari ni mesin jangan yang wenci lu ya, na, itu. Switch kau jangan jauh, switch kau ni bi page cek bi tunglu ya, bo, na, page mesin jangan bari air ada ni switch jangan switch kau ni bi, tak sayang, page ku jangan jual video hujan lu ya, tak sayang page ku jangan jual video, sahun pihon lu ya, sahun pihon lu ya, na, page mesin jangan, jangan business asyikan di site, asal dah mana jauh, na. Ada sesuatu biasa area ni lalu luar. Macam please lah sih. Macam ni request kalau TV dapat, jangan lu salah pura itu dia, betul dia lapur hari cili luar ni hari bukan. Okay, asal tapi itu dia cawan hari kau memang dah susah luar hari, na. Dan macam jangan lu phone call hari wen cili luar hari. Dalam PB betul dia lantar lagi hari bukan. Di option ni dia, na. Dalam macam ni story dia na. Okay. Okay, bonus. Jangan grip dia dah. Bonus itu kuah. Jangan description mah Telegram pihak dana channel itu pembina. Telegram pihak dana channel ini kah jangan. Di adik ayah kene patut deh hari, wasai nene patut deh hari, jom mian ubi dia barai. Atau description macam orang link leh terapi mana, binjara nana channel liba, nasong li terapi lagi babi. Kek aku di cik la video subscribe lo ada usul je, channel liu subscribe lo tu api lo ya barai. Nau video itu terai ti lo ya, siapa barai kamyah, alu je tu terai nello semua ini canggah bazi. Tama miti lo lejang hari komen macam dosu tu lo ya barai. Okay, bah kamyah.